kalau nomor asli dan PT kami sebut dia. Ya. Ya, Cik. Oh, pakcik kepung dia lagu tu. Oh, lah. Cantik. Anak kecil tu jaga. Haa. Itu nanti dia lari lagi pun. Besar ke dia mesaj, Cik? Haa, dah. Awak nak buat tu boleh nampak dia. Haa, ni kat sini. Oh, eh, oh, lomok. Besar sangat ni. Saya suka makan ayam tu. Oh, buaya. Okey, pakcik. Macam mana nak masuk? Macam mana nak masuk? Oi, marah. Jom, adventure ni. Adventure. Pakai itu barang lah. Bisa dia bantai kalau kan. Bisa dia bantai. Bagi dia bantai dulu. Ah, ekor dia mama. Bagi dia bantai dulu. Bagi dia bantai. Bagi. Bagi bantai sini. Okey, bantai kui eh. Sat saya bantai. Sat saya bantai. Okey, good. Kau tahu. Besar oh ini. Cerca ada. Lepas dia terus ya belakang. Jat. Okey. Okey. Take your time. Ya kawan. Take your time. Ya. Take your time. Take your time. Waktu bola. Wah. Waktu bola. Rasa ke? Ni tak boleh buka nah, Jin. Nah. Oh, saya pakcik buka. Pakcik buka. Sebab terlalu berisiko nak pusing kan? Yalah, okey. Ini awak boleh, sana awak tak boleh. Bola, tak boleh jumpa. Bola. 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 Lock lah. Okay, rod semua simpan. Rod semua simpan. Tak aja. Okay. Oh, okay. Main aja kan. Jadi apa? Okay, lock dah ni ya. Main lah. Anu kan lah. Pak. Bola dia. Kau lambung bola lah. Betul besar lah, Cik. Hari ni paling besar ni.